Hai, saya Nisa dan selamat sejahtera saya ucapkan kepada semua. Okey, hari ini saya akan terangkan untuk colorectal cancer, di mana colorectal cancer ni dikenali juga sebagai large bowel cancer, which is large bowel ni contain colon ataupun rectum. Lepas tu, colorectal cancer ni mengandung is the third most common type of cancer and second most frequent cancer that can cause death. The definition of colorectal cancer is a cancer that forms in the tissue of the colon, which most colon begin in cell that make and release mucus and other fluid. Okey, seterusnya akan saya terangkan type of colorectal cancer, which is ada 5. Yang pertama, colorectal adenocarcinoma, which is tumor start dekat bahagian lining of internal organ, di mana untuk pesakit colorectal cancer pada peringkat awal akan develop sebagai small adenomatous polyp and continue dan grow into malignant tumor. Untuk type colorectal cancer yang kedua ialah gastrointestinal carcinoma tumor, di mana tumor that develop in nerve cell, which is neuroendocrine cell, di mana neuroendocrine cell ni help regulate hormone production, where rarely found in colorectal cancer compared to small intestine cancer. Untuk type yang ketiga is primary colorectal lymphoma, which is cancer of immune cell, which start develop in lymph node. Untuk type of colorectal cancer yang keempat ialah gastrointestinal stromal tumor, which is also known as GIST, di mana tumor form in special cell that found in the lining of gastrointestinal tract, which is also known as interstitial cell of Gejal. So, untuk type yang terakhir, yang kelima, ialah sarcomas, di mana tumor develop in blood cell, smooth muscle or connective tissue in wall of colon or rectum. But colorectal cancer jaranglah nak jumpa untuk sarcomas ni. Tapi selalu jumpa dekat small intestine cancer, which is leiomyosarcomas, which is cancer of smooth muscle. Okey, seterusnya saya akan terangkan untuk bahagian stage of colorectal cancer. Macam kita tahu, kita ada 2 gambar yang kita boleh lihat dekat sini. Cuma saya nak tekankan dekat sini, which is untuk gambar yang stages of colorectal cancer. Yang pertama tu, dia ada polyp. So, dia develop from polyp. Polyp ni ialah sel yang belum menjadi cancer cell. So, bila dia dah develop, dia akan pergi ke next stage, baru dia akan jadi cancer cell. Okay, untuk stage yang seterusnya ialah stage pertama, which is cancer cell tu dah grow to outer layer of the wall. Maksudnya dia dah tumbuhlah dekat luar, bahagian layer yang kat luar of colon. Lepas tu, untuk stage yang kedua, cancer cell tu, tumor tu dah membesar dan dah masuk dekat bahagian inner layer. Untuk stage yang ketiga, sel tu semakin membesar dan telah merebak ke bahagian lymph node. Dan stage yang terakhir, apabila sudah besar dan masuk dekat lymph node, so cancer cell yang dah besar dah masuk kat lymph node tu akan merebak kepada organ-organ lain, which is boleh kepada liver dan juga lung. Okay, nama saya Ainul Akif and hari ini saya akan menceritakan mengenai proses colorectal cancer tu, macam mana dia boleh jadi and dekat mana apa semua. So macam kita tahu, kita punya cerita ni adalah mengenai colorectal, so dia akan berlaku di colorectal. Colorectal dengan small bowel ni adalah colorectal and small bowel cancer ni, dia benda yang sama, proses dia kita sekalikan lah. Okay, so tadi kita dah tahu type dia, kita dah tahu definition and stages of the colorectal cancer lah. Jadi saya akan menceritakan pula mengenai bagaimana proses colorectal cancer tu boleh jadi. Okay, first, macam kita tahu, colorectal cancer ni jadi disebabkan adalah ada satu ketumbuhan yang dipanggil polyps nama dia.
Dia adalah asalnya dia tak bahaya and non-cancerous. Tapi terdapatlah maybe ada mutation genetik ke apa yang menyebabkan dia growth and then merebak. Itu secara kasar lah. So nanti saya akan ceritakan lebih dalam mengenai ini. And colorectal cancer ni dia simple je and tak susah sangat pun. And dia just straightforward. Dia macam cancer lain juga. First, flow dia adalah ada satu ketumbuhan yang abnormal yang dinamakan adalah polyps. Polyps tu okey, dia tak ada apa masalah, cuma dia akan ada problem bila ada abnormal growth lah dekat lining of colon or rectum. Polyps yang potential untuk jadi cancer adalah adenomatous polyps, hyperplastic polyps and inflammatory polyps. Ini polyps yang dia punya potensi untuk invoke cancer tu boleh jadilah. Okay, jadi cancer start to form in polyp as it can grow into the wall of the colon or rectum over time. So the cancer tu akan boleh terjadi dekat dalam polyp tu sendirilah and menyebabkan dia akan grow. Okay, and then cancer start to grow rapidly in outward through the layer of lining in colon. Maksudnya cancer tu dia membesar daripada dalam polyps tu sendiri and then membesar sampailah dia grow into blood vessel or lymph vessel, and then disebabkan ini dia akan travel ke nearby lymph nodes or to distant part of body. Ini yang menyebabkan dia bahayalah, sebab bila kanser ni dia akan boleh merebak ke tempat lain macam itulah. So secara kasarnya ini adalah pathophysiology of the colorectal cancer and small bowel. Small bowel pun sama je, cuma beza dah location. Okay. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Jadi saya Nurhani Sanini akan meneruskan presentation seterusnya. Yang pertama saya akan present tentang etiologi ataupun penyebab colorectal cancer. Jadi colorectal cancer ni sebenarnya penyebab utama dia ialah unknown. Dia boleh jadi disebabkan oleh genetik, iaitu family history, ataupun mutation sel badan tu sendiri yang menghasilkan polip. Polip ni ialah biji kecil yang benign. Growth dia benign. And polyps ni kita boleh remove je sebenarnya menggunakan surgery. Kalau kita tak remove polyps yang benign ni, dia boleh jadi lead to cancer yang menyebabkan colorectal cancer tu sendiri. Seterusnya ialah risk factor. Risk factor utama untuk penyakit colorectal disease ni sendiri ialah sebenarnya older age. Jadi untuk orang yang berusia lebih 50 tahun, kemungkinan besar dia mendapat penyakit ini sangat besar. Yang kedua ialah inflammatory intestinal obstruction, contohnya penyakit ulcerative colitis or Crohn disease. Seterusnya, kalau personal history of polyps pun boleh menyumbang kepada terjadinya penyakit ini, macam saya present sebentar tadi. Seterusnya ialah smoking dan juga alkohol. Orang yang merokok dan banyak minum arak mudah mendapat risiko penyakit inilah. Yang seterusnya, diabetes juga sama. Seterusnya ialah low fiber and high fat diet. Contohnya kalau orang yang banyak makan daging merah and low fiber diet, dia tinggilah risk untuk dapat penyakit ini. Seterusnya ialah inherited, iaitu family punya genetik punya penyakit lah. So maksudnya kalau kemungkinan ibu, bapa atau saudara mara ada, kemungkinan seseorang itu dapat lebih tinggi lah. Yang seterusnya ialah obesity. Orang yang ada obesity ni, kemungkinan dia mendapat penyakit ni juga tinggi. Dan yang terakhir ialah sedentary lifestyle dan juga radiation therapy. Seterusnya ialah sign and symptom penyakit colorectal cancer ini sendiri. Jadi macam kita tahu, colorectal cancer ni penyakit yang melibatkan usus, iaitu gastrointestinal system kita. Jadi yang first sign and symptom yang kita boleh nampak ialah change in bowel habit. Contohnya dia jadi susah nak membuang air besar, macam tu lah. Yang kedua ialah pendarahan melalui anus, iaitu kadang-kadang dia boleh jadi berak berdarah juga. Yang seterusnya ialah sakit perut lah, ni yang sign and symptom paling common sebab dia kan melibatkan kita punya GIT system. So sakit perut tu merupakan simptom yang memang akan ada untuk orang yang menghadapi penyakit inilah. Yang seterusnya ialah hilang selera makan, sebab selalunya bila dia dah sakit dekat bahagian perut tu, dia akan jadi dia hilang selera makan sebab dia fikir kalau dia makan pun nanti dia jadi susah nak membuang dan jadi macam sakit perut tu pun makin teruk macam tu. Yang
Yang seterusnya ialah dia akan jadi mudah penat and sentiasa penat lah badan dia sebab dia selalu membuang secara tidak konsisten. So dia akan increase risk of dia punya fatigue tu lah. Dan yang last sekali ialah weight loss yang kita tak tahu pun macam mana dia boleh terjadi. Kadang-kadang boleh jadi sebab penyakit tu sendiri ataupun sebab perubahan gaya hidup kita disebabkan oleh penyakit tu. Okay, jadi saya akan present yang terakhir untuk penyakit ini ialah komplikasi. Jadi kalau ada colorectal cancer ni, apa komplikasi yang boleh seseorang tu dapat? Jadi komplikasi yang pertama yang umumnya ialah blockage of the colon tu sendiri, causing bowel obstruction. Yang kedua ialah cancer, dia akan returning to colon tu sendiri. And seterusnya cancer akan spreading to other organ yang macam kita sendiri tahu orang panggil metastasis. Boleh jadi cancer tu daripada JIT dia akan serang ke sistem lain. Dan yang terakhir development of second primary colorectal cancer. Okay, next kita pergi pada investigation and diagnostic test for colorectal cancer. So first ada screening test. Screening test terbagi kepada dua, stool based test dengan visual exam. Untuk stool based test kita tengok stool patient. Lepas tu dia adalah less invasive and easier to be done. Kalau visual exam pula kita tengok structure of colon dengan rectum. Kalau ada any abnormalities lah. First, untuk stool based test ada fecal immunochemical test ataupun FIT test. Yang ni kita nak tengok kalau ada hidden blood in the stool. Sebab untuk colorectal cancer dia ada polip. So polip tu sangat fragile. Bila ada stool lalu, polip tak akan pecah dan ada vessel lah yang pecah, akan ada darah. So darah ni akan selalunya tak nampak dengan mata kasar. Dia akan ada dekat stool lah. So by buat test fecal immunochemical ni, kita boleh detect lah ada darah ke tidak dalam tu. So dia tak perlukan any drug ataupun dietary restriction sebelum test ni. So kalau positif ataupun ada darah lah kita jumpa dalam stool sample tu, doktor akan order colonoscopy. Dan guaiac based fecal occult blood test ataupun GFOBT. Yang ni dia sama juga macam tadi, dia find occult blood in the stool tapi melalui chemical reaction. Yang ni dia sama je macam sebelum tadi. Tapi dua-dua test tadi tu, dia tak boleh detect dari mana darah tu datang. Dia cuma boleh detect ada darah ataupun tidak dalam stool. So sebelum test ni, kita kena cakap dengan patient yang kita tak boleh ambil non-steroidal anti-inflammatory drug ataupun NSAID lah 7 hari sebelum. Means seminggu sebelum tu tak boleh makan lah NSAID. Kalau patient tu memang on NSAID, kena cakap dengan doktor dulu. Sebab ubat ni dia boleh menyebabkan bleeding. So dia maybe boleh menyebabkan false positive result lah. Dan kalau patient ambil vitamin C more than 200 mg per day, ini boleh jadi daripada suplemen, buah ataupun jus. So kena stop dulu 3 hingga 7 hari sebelum testing sebab dia boleh affect the chemical waktu test tu and boleh menyebabkan result negatif walaupun kita jumpa darah dekat dalam tu. Dan kita tak boleh ambil red meats 3 days before testing sebab komponen dalam darah tu, dalam daging tu boleh menyebabkan positif test result. So kalau test tu positif ataupun ada blood kita jumpalah, then doktor akan order colonoscopy juga. Lepas tu macam mana dia buat, akan ada cut dia macam cut tu, patient akan smear the stool dekat cut tu, then bagi kepada lab lah. Soalnya akan ambil 3 separate bowel movement. Lepas tu lab akan letak macam chemical tu, titikkan dekat atas sampel. Sampel akan tukar warna jadi biru lah. Kalau biru tu maknanya positif, means ada darah dalam tu. Dan stool DNA test, yang dikenal juga sebagai multi-targeted stool DNA test. Ini kita tengok certain abnormal secretion of DNA daripada kanser atau polyp tadi. Dan nak tengok juga kalau ada occurred blood dalam stool. Sebab sebenarnya colorectal cancer ataupun polyp cell tadi sebenarnya ada DNA mutation dekat certain gene dia. So cells yang ada mutation ni sebenarnya masuk dalam stool. This test boleh tengoklah gene tu, dia boleh jumpa. Test ni should be done every 3 years. Lepas tu boleh buat sendirilah dekat rumah. Dia test a full stool sample. Tak perlu any drug ataupun dietary restriction lah sebelum ambil test ni.
Kalau positif ataupun kita jumpa any changes DNA ataupun darah dalam stool dia, doktor akan order colonoscopy lah. Okay, macam mana dia buat? Yang ni macam dalam gambar ni kan, akan ada satu bekas lah akan dibagi untuk patient collect the stool sample. Lepas tu patient just kena collect je dan bagi dekat lab lah. Di lab akan tengok lah. Okay, kemudian adalah visual exam. First, colonoscopy. So, colonoscopy ni dia nak tengok the entire length of the colon dengan rectum. So, ada satu, dia gunakan colonoscope. Dia macam satu flexible tube yang ada video kamera dengan lampu dekat hujung dia. So, tube tadi tu dimasukkan melalui anus. Lepas tu dia akan lalu sampai ke rectum dengan kolon. So kalau apa-apa abnormalities macam ada polyp ke, doktor boleh ambil sampel biopsi daripada situ lah. Dia ada macam forceps dekat hujung tu. So doktor boleh grab je tissue sample daripada situ. Okay, kemudian CT colonografi ataupun virtual colonoscopy. Yang ni dia gunakan kedua-dua X-ray dengan CT scan untuk dapatkan gambar 3D inside of the colon dengan rectum tadi. Dia tak perlukan sedation ataupun any instrument into the rectum ataupun colon. Dia just ambil 3D pictures je lah. So yang ni dia useful untuk orang yang tak boleh ataupun tak nak invasive test macam colonoscopy tadi tu. Tapi kalau dia jumpai polyp ataupun ada suspicious lah yang doktor nampak dekat dalam, doktor akan order colonoscopy juga. So nak kena buat jugalah colonoscopy tu. So untuk test ni, sebelum test kolon dengan rectum tu tadi kena dikosongkan dulu lah, ataupun bowel prep. Lepas tu masa test, patient akan duduk dekat dalam satu bilik yang ada CT scan. Dia ambil masa 10 minit je. So patient akan diberi satu control solution, patient akan minum. Lepas tu baring dekat satu table yang kecil. Lepas tu ada satu tube akan dimasukkan melalui rectum. Lepas tu udara akan dipumpkan melalui tube tu into the colon dengan rectum untuk kembangkanlah dia orang punya colon dengan rectum tu. Lepas tu meja tu akan slides into the CT scan. Lepas tu patient kena tahan nafas lah dalam masa macam 15 saat sementara doktor ambil CT scan tu. So dia ada macam side effect and complication lah yang possible boleh dapat. So ada 3, first bloated ataupun cramp sebab air yang dimasukkan dekat kolon dengan rectum tadi. Kedua, risk for injury ataupun puncture of colon sebab inflating air tadi ke dalam. Lepas tu, ketiga, patient akan expose to small amount of radiation lah. Tapi yang ni semuanya macam sangat kecil lah, tak ada efek sangat pun sebenarnya. Kemudian, flexible sigmoidoscopy. Dia sama macam colonoscopy tadi, tapi yang ni dia tak examine the entire colon. So sigmoidoscope tadi dia akan masukkan melalui anus, masuk dalam rectum, lepas tu sampai lower part of the colon je. Sebab sigmoidoscope tu dia 60 cm panjang je, tak panjang sangat lah. So dia boleh tengok kurang daripada half of the colon dan entire rectum. So sebelum test ni, colon dengan rectum should be empty dululah test. So waktu test tu dia akan ambil masa 10 hingga 20 minit. So patient akan baring dekat satu table dengan lutut put near to the chest. Dia akan macam peluk lutut lah. Lepas tu sigmoidoscope tu akan lubricated. Lepas tu udara akan masukkan dalam colon dengan rectum melalui sigmoidoscope. Dan doktor akan tengok inner lining lah. Dan kalau doktor ada jumpa polyp, doktor akan ambil lah melalui scope tadi. Lepas tu tisu yang kita ambil tu hantar dekat lab. Kalau ada precancerous polyp ataupun adenoma ataupun colorectal is found, then patient kena buat colonoscopy juga lepas tu untuk tengok polyp ataupun cancer in the rest of the colon. So untuk yang ni, possible complication dia akan ada small amount of blood lah. Doktor ambil sampel tisu tadi kan, lepas tu ada lepas tu complication ataupun side effect lagi satu adalah bleeding and puncture of the colon ataupun rectum. Tapi sebenarnya tak common lah ya side effects and complication ni. Okay. Then test to diagnose and stage colorectal cancer. Okay, first ada medical history dengan physical exam lah. So doktor akan tanya untuk medical history,
Sebab doktor nak listkan kalau untuk possible risk factor. And doktor akan tanyalah kalau untuk sign and symptom, doktor akan tanya bila sign tu start and dah berapa lama patient ada symptom tu. Kalau untuk physical exam pula, doktor akan assess abdomen kalau ada rasa mass ataupun ada enlargement of organ dekat dalam. Then patient juga akan dibuat digital rectal exam ataupun DRE. Yang ni macam doktor pakai glove and then lubricate the finger, then masukkan dalam rectum. Then ada test untuk look for blood in the stool. First ada blood test. Yang ni ada complete blood count, CBC. Yang ni dia measure different types of cells dalam darah. So some patient yang ada colorectal cancer akan dapat anemia. So diorang punya result untuk CBC ni akan menunjukkan diorang ada anemia lah. Lepas tu liver enzyme, yang ni kita nak ambil blood test untuk tengok liver function. Kalau ada colorectal cancer tu dah spread to the liver ataupun tidak. Then ada tumor marker. Colorectal cancer sometimes dia buat substance yang dipanggil sebagai tumor marker. Yang tumor marker ni boleh dijumpai dalam darah. So most common tumor marker untuk colorectal cancer adalah carcinoembryonic antigen ataupun CEA. So kita cari CEA ni lah melalui test tumor marker ni tadi. Okey, lepas tu proctoscopy. Yang ni kita buat kalau ada rectal cancer, kita suspect patient tu ada rectal cancer. Untuk test ni doktor tengok dalam rectum melalui proctoscope, melalui anus yang untuk kita tengok closely at the inside lining of the rectum. Yang tumor ni kita boleh nampak, kita boleh ukur, lepas tu kita boleh tahu exact location dia. Then biopsi. Okay, waktu biopsi ni kita ambil waktu colonoscopy tadi. So dalam biopsi tu, doktor akan ambil small piece of tissue menggunakan special instrument pass through the scope tadi tu. Okay, untuk lab test of biopsy samples pula kita ada gene test. Yang ni contohnya kalau kanser tu dah merebak, doktor akan tengok untuk specific gene changes in the cancer cell. Yang ni dia maybe boleh determine drug mana yang boleh lebih sesuai untuk treatment untuk patient lah. Then kita ada MSI dengan MMR testing. Colorectal cancer cells are tested nak tengok kalau dia ada high level of gene changes called microsatellite instability ataupun MSI, or any of the mismatch repair ataupun MMR gene. Changes untuk MMR dengan MSI ni juga ataupun kedua-duanya, soalnya kita tengok dekat orang yang ada Lynch syndrome. Soalnya most colorectal cancer dia tak ada high level of MSI ataupun changes in MMR gene. Tapi colorectal cancer yang macam link to Lynch syndrome ada changes in MMR gene dengan dia ada high level of MSI. So untuk buat this test, dia ada dua possible reason. First adalah untuk identify patient, siapa yang patut ditest untuk Lynch syndrome dengan untuk determine treatment option for colorectal cancer. Okay, then kita ada imaging test untuk colorectal cancer ni. So kenapa kita buat imaging test? Sebab first kita nak tengok kalau ada suspicious area yang mungkin boleh jadi kanser. Lepas tu kita nak tengok sejauh mana kanser tu dah merebak. Dan kita nak determine kalau treatment yang patient dah buat tu berkesan ataupun tidak. Lepas tu kita nak cari signs of cancer tu datang semula ataupun recurrent of cancer lah. Okay, first kita ada computed tomography scan ataupun CT scan lah. Yang ni kita guna X-ray to make detailed cross-sectional images of the body. Lepas tu ada CT guide needle biopsy. Basically yang ni kita ambil biopsi, needle biopsi tu akan di-guide by CT scan. So ni kita buat untuk liver ataupun lung biopsi lah, nak tengok dia kanser tu dah merebak kepada liver ataupun lung. Then kita ada ultrasound. Okay, untuk abdominal ultrasound ni kita nak tengok tumor dekat liver, gallbladder, pancreas ataupun ada areas dekat abdomen lah. Then endorectal ultrasound. Yang ni bila transducer tu dimasukkan dekat rectum, nak tengok sejauh mana rectal wall tu ada kanser, sejauh mana kanser tu dah membesar dekat dalam rectal wall tu. Then ada intraoperative ultrasound. Yang ni kita buat waktu surgery. Transducer tu tadi kita letakkan directly onto the surface of the liver. Lepas tu
Yang ni kita nak detect kalau ada spread of colorectal cancer yang dah sampai dekat liver. Dan kita ada MRI ataupun magnetic resonance imaging scan. Yang ni dia show detail image of soft tissue in the body menggunakan radio wave dengan strong magnet. So contrast yang dipanggil sebagai gadolinium akan injected dalam darah patient lah. Dan kita ada endorectal MRI. So for this test, doktor meletakkan satu probe ataupun yang dipanggil endorectal coil dalam rectum. Lepas tu dia akan inject air kat dalam balloon tu dan kita punya rectum tu akan kembang dan doktor boleh tengoklah dekat dalam tu kalau ada apa-apa yang abnormalities. Dan kita ada chest x-ray. Yang ni kita buat x-ray chest sebab nak tengok kalau colorectal cancer tu dah merebak ke paru-paru lah. Kalau sudah merebak, kita boleh dapat tahu daripada chest x-ray tadi. Dan kita ada angiografi. Angiografi ni adalah x-ray test untuk tengok blood vessel patient. Kalau kat sini, kalau kanser tu dah spread kepada liver, dia boleh tunjukkan arteri mana yang supply kepada tumor tu. Kita boleh plan lah ada treatment untuk the cancer spread to the liver tadi, macam embolization. Next, saya Wahida. Saya akan sambung untuk surgical and medical management. So, untuk surgical management untuk colorectal cancer, first adalah polypectomy. Polypectomy ni adalah prosedur in which polyps on the inner lining of colon are removed. So, dia during a colonoscopy, which is when doctor put a special instrument called a colonoscope into bottom to look at the rectum and colon. So, prosedur ni adalah dikenali sebagai polypectomy. So, ni adalah contoh-contoh untuk polypectomy. So, next adalah laparoscopic surgery. Laparoscopic surgery adalah teknik several viewing scopes are passed into the abdomen while a patient is under anesthesia. So, incision ni adalah smaller and the recovery time is often shorter than with standard colon surgery. So, laparoscopic surgery ni effective as conventional colon surgery in removing the cancer. So, next adalah colostomy. Colostomy ni adalah surgical opening ataupun dikenali sebagai stoma, which colon is connected to the abdominal surface to provide a pathway for waste to exit the body. So, this waste is collected in a pouch worn by the patient. So, colostomy ni is only temporary to allow the rectum to heal, but it may be permanent. So, using modern surgical technique and the use of radiation therapy and chemotherapy before surgery when needed, most people who receive treatment for rectal cancer do not need a permanent colostomy. So, last adalah surgical resection. Surgery is the removal of the tumor and some surrounding healthy tissue during an operation. So, it is often called surgical resection. So, ni adalah common treatment untuk colorectal cancer. Resection ni involve removal of part or all of the colon along with the cancer and nearby tissue. So, ni adalah contoh-contoh untuk surgical resection. Next adalah medical management. Medical management yang pertama untuk colorectal cancer adalah radiation therapy. Radiation therapy ni may be used before surgery untuk shrink the tumor so that it is easier to remove. So, it may be used after surgery untuk destroy any remaining cancer cells. So, chemotherapy ni is often given at the same time as radiation therapy called chemoradiotherapy to increase the effectiveness of the radiation therapy. So, chemoradiation therapy ni is often used in rectal cancer before surgery to avoid colostomy or reduce the change that the cancer will occur. Next adalah chemotherapy. Chemotherapy ni adalah use of drugs to destroy cancer cell, usually by keeping the cancer cell from growing, dividing and making more cells. So, chemotherapy ni may be given selepas surgery untuk eliminate any remaining cancer cell. So, for some people with rectal cancer, doctor will give chemotherapy and radiation therapy before surgery to reduce the size of a rectal tumor ataupun reduce the chance of the cancer returning. So, ni adalah contoh-contoh ubat untuk chemotherapy. So, 5-fluorouracil has been the first line chemotherapy drugs.
So ni adalah contoh-contoh drugs untuk kemoterapi. So next adalah target terapi. Target terapi ni adalah treatment that target the cancer specific genes, protein or the tissue environment that contribute to cancer growth and survival. So this type of treatment block the growth and spread of cancer cell while limiting damage to healthy cells. So ada dua jenis untuk target terapi. Anti-angiogenesis terapi dengan epidermal growth factor receptor dengan EGFR inhibitors. So anti-angiogenesis terapi ni fokus on stopping angiogenesis, which is the process of making new blood vessel. So because a tumor needs the nutrients delivered by blood vessel to grow and spread. So the goal of anti-angiogenesis ni adalah untuk stop the tumor. So dia ada 3 drugs yang under anti-angiogenesis terapi, iaitu bevacizumab, regorafenib dengan zaltrap. So untuk EGFR inhibitor, research has found that drugs that block EGFR may be effective for stopping or slowing the growth of colorectal cancer. So ada 2 jenis, iaitu cetuximab dengan panitumumab. So next adalah immunotherapy. Immunotherapy is a drug treatment that use immune system to fight cancer. So immunotherapy ni also called as biologic therapy, is designed to boost the body natural defense to fight the cancer. So it use material made either by the body or in a laboratory to improve, target or restore immune system function. So ni adalah contoh-contoh untuk immunotherapy. Saya akan terangkan untuk small bowel cancer, which is small bowel cancer ni also known as small intestine cancer. Dan juga small intestine cancer ni is a rare disease. Okay. The definition of small bowel cancer is a malignant cell formed in the tissue of small intestine. Macam yang kita boleh tengok dalam gambar, ada small bowel tumor which is also known as advanced melanoma. Itu adalah gambar daripada endoskopi lah. Lepas tu yang seterusnya ialah gambar adenomatous polyposis. Bersama saya akan terangkan untuk type of small bowel cancer. Type of small bowel cancer ni ada 5 jenis, which is yang pertama ialah adenocarcinoma, which is most common type of small bowel cancer, which is berlaku dekat bahagian duodenum dan juga jejunum, which is developed in gland cell of small bowel. Untuk type yang kedua ialah sarcomas. Macam yang saya cakap tadi, masa dekat colorectal cancer, sarcomas ni tumor develop dekat bahagian blood vessel, dekat bahagian smooth muscle ataupun dekat connective tissue. Tapi yang paling popular yang berlaku dekat dalam small bowel cancer ialah leiomyosarcoma, which is tumor develop in muscle tissue, which is occurring dekat bahagian ileum. Untuk jenis yang ketiga ialah carcinoid tumor, which is tumor tu develop dekat bahagian nerve cell, which also known as neuroendocrine tumor, which is generally occur in ileum. Yang keempat ialah general intestinal stromal tumor, which is tumor developed in cell that found in wall of gastrointestinal tract. Untuk type yang kelima ialah intestinal lymphoma, di mana involve lymph system, which is usually berlaku dekat bahagian jejunum ataupun dekat bahagian ileum. Okey, seterusnya saya akan terangkan stage of small bowel cancer. Ada 4 stage, which is sama jugalah macam yang colorectal cancer, cuma berlaku pada tempat yang lain, struktur yang lain. Macam gambar yang kita boleh tengok ni, layer of small intestine, kita ada mucosa, ada submucosa, ada musculary propria dan juga serosa. Pada stage 0, the cancer is only in the topmost cell of small intestine. Maksudnya, sel kanser tu berada di bahagian mucosa yang berbukit-bukit tu. Okay, untuk stage yang seterusnya, stage pertama, which is cancer cell are detect in the innermost layer of small intestine, which is dekat bahagian submucosa dan juga musculary propria.
Untuk stage yang seterusnya, which is stage kedua, cancer cell tu dah spread dan membesar dekat most of small intestine wall, which is dah masuk dekat bahagian serosa. Maksudnya dah membesar sampai serosa. Lepas tu untuk stage yang seterusnya, stage yang ketiga, ialah dah cancer cell tu dah spread ke dalam lymph node. Dan stage yang terakhir, stage keempat, cancer cell tu dah penetrate dekat lining of abdominal cavity and spread to the other organs such as liver, lung or bone. Lepas tu, keadaan ni bila dia dah spread to the other organ, also known as metastatic small intestine cancer. That's all from me. Thank you. Seterusnya, saya akan present tentang etiologi ataupun penyebab. Jadi seperti penyakit colorectal cancer itu sendiri, small bowel cancer ini juga merupakan salah satu penyakit yang dia punya penyebab unknown. So jadi kalau if enough changes build up inside the cell tu, macam penyakit colorectal tadi, dia akan lead to cancer. So dia juga boleh dijadikan dia juga boleh disebabkan oleh inherited daripada parent, alkohol and diet yang tinggi dengan red meat, sama seperti colorectal cancer tadi. Seterusnya ialah risk factor. Jadi untuk risk factor dalam antara lelaki dan wanita, lelaki mempunyai risiko lebih tinggi untuk develop small bowel cancer ini. Ia adalah kerana kebanyakan lelaki ada menghisap rokok macam itulah. So yang seterusnya ialah umur. Macam penyakit colorectal cancer itu sendiri, umur yang lebih berusia mempunyai risiko yang tinggi untuk mendapat penyakit ini. Seterusnya ialah race dan ethnicity. Dekat United States, African American akan affect more daripada ethnicity lain. Seterusnya, macam saya telah nyatakan sebentar tadi, smoking dan alcohol use juga merupakan faktor utama penyakit ini terjadi. Diet juga yang macam telah saya nyatakan juga, iaitu diet yang tinggi dengan daging merah dan kurang fiber juga menyumbang kepada terjadinya small bowel cancer. Lepas tu history of patient tu sendiri ada colon cancer seperti Crohn disease macam tu, so dia akan menyumbang merupakan penyumbang terbesar kepada terjadinya penyakit small bowel cancer ni jugalah. Seterusnya ialah sign and symptom penyakit small bowel cancer. Jadi sign and symptom yang pertama yang paling common ialah abdominal pain, which is sakit dekat bahagian abdomen, kerana penyakit ini merupakan mengganggu sistem JIT kita. Yang seterusnya ialah yellowing of the skin and whiten of the eyes, iaitu kita kenali sebagai jaundice. Yang seterusnya ialah mudah berasa penat selalulah. Jadi dia macam mudah berasa penat tu sebab penyakit ni sendiri punya sign and symptom. Yang seterusnya ialah persistent bowel changes, sama macam colorectal cancer itu tadi. Contohnya macam boleh jadi pesakit tu sendiri membuang air besar dengan lebih banyak, dengan feces yang sama ada dia boleh jadi diarrhea ataupun sembelit macam tu. Yang seterusnya ialah darah di dalam feces. Tapi penyakit small bowel cancer ini mempunyai risiko yang rendah untuk develop hemorrhoid. Jadi yang seterusnya ialah komplikasi untuk penyakit small bowel cancer. Jadi komplikasi small bowel cancer ni ada 3 sahaja, iaitu yang pertama sama seperti colorectal cancer tadi, iaitu intestinal obstruction. Yang kedua ialah tumor rupture. Yang ketiga ialah cancer spread to other organ and tissues, juga sama seperti colorectal cancer tadi itu sendirilah. Next adalah investigations and diagnostic test for small bowel CA. So, selain daripada medical history dengan physical exam, doktor boleh order untuk blood test. Blood test ada 2, CBC ataupun complete blood count dan blood chemistry test. Dan imaging test. First, kita ada barium X-ray test. Barium X-ray test ada 3, upper GI series, lower GI series dengan enteroclysis. So, first upper GI series, kita tengok X-ray yang kita ambil dan kita nak tengok upper part of the GIT. So, then more X-ray boleh diambil over the next few hours. Macam dia selang beberapa jam lah dia ambil X-ray. Lepas tu proses ni dia panggil small bowel follow through. Then enteroclysis. Yang ni dia give more detailed picture of the small intestine. Lepas tu macam mana dia buat, dia ada satu tin tube, dia masukkan daripada hidung ataupun mulut, lepas tu lalu kepada stomach dan into the small intestine. Lepas tu barium dan dilalukan
melalui tube tu directly into the small intestine. Then X-ray akan diambil as the liquid move through the small intestine. Lepas ada barrier minima ataupun lower GI series lah. Yang ni kita nak tengok colon dengan rectum. Sebelum test ni kita kena bowel prep ataupun clean out patient punya bowel lah. Next adalah computed tomography scan ataupun CT scan lah. Yang ni kita buat CT scan sebab dia boleh menunjukkan kalau tumor tu boleh menyebabkan problem lain, contohnya obstruction ataupun perforation. Dan dia boleh bantu kita tunjuk area cancer spread lah. Then ada magnetic resonance imaging ataupun MRI. Yang ni dia menunjukkan a lot of detail dekat soft tissue tu. Tapi sebenarnya kita lagi prefer CT scan lah sebab lagi mudahan nak buat daripada MRI tu. So ada MRI enteroclysis. Yang ni kita nak mendapatkan better view of the intestine daripada standard MRI. Cara dia buat adalah sama macam CT scan enteroclysis tadi. Dan endoskopi. Yang ni kita endoskopi dia ada upper endoskopi. Yang ini kita guna untuk tengok esophagus, stomach dengan duodenum. Lepas tu ada capsule endoskopi. Yang ni dia ada satu kamera yang berbentuk kapsul. Dia macam kapsul yang besar sikit lah. So patient akan telan kapsul tu. Kapsul tu, kamera tu dia ada kamera dan ada lampu lah. So patient akan telan. Dan sebenarnya benda tu akan dalam start telan sampai ke dia ambil masa 8 jam dan ke atas lah. Selama dia lalu tu, kamera tu akan ambil beribu gambar. Lepas tu gambar tu akan dihantar kepada satu device. Gambar yang ada dekat device tu boleh download dan doktor boleh tengok macam video, macam tu. Dia gambar tapi macam video lah, dia ambil banyak-banyak kan, macam tu. Then ada double balloon endoscopy. Yang ni patient boleh kalau nak buat tu patient akan diberi IV ataupun GA. Sebab endoskop tu akan masukkan melalui mulut ataupun anus. Dia boleh dua cara lah. Dan bila dah masuk small intestine tu, ini tube tu akan push forward dalam jarak yang small distance je. Then balloon dekat hujung tu akan implanted to anchor it. Lepas tu outer tube then anchor in place with a balloon. This process is repeated over and over so that doktor boleh tengok intestine satu kaki macam tu. Dia macam cacing tau, macam ni gerak dia. Macam tu. Okay. Then ada biopsi. Biopsi ni bila doktor ambil small sample of tissue lah daripada GI tract patient. Then ada 3 cara. First adalah masa endoskopi. Waktu patient buat endoskopi tu, bila ada tumor dijumpai tu, doktor akan menggunakan biopsi forceps. So dia ambil dan dia akan keluarkan dan hantar ke lab lah. Then selain tu, kalau patient waktu buat endoskopi tu kita tak dapat ambil sampel tu ataupun macam tak sampai lah, then kita buat melalui surgery. Yang ketiga pula melalui imaging test macam CT scan yang needle guided tu. Kita nak ambil biopsi tu guided by CT scan tadi. Next adalah surgical and medical management untuk small bowel cancer. So first adalah resection. Resection ni adalah surgery untuk remove part or all of an organ that contains cancer. So resection ni biasa include small intestine on and nearby organ kalau cancer tu dah spread. So doktor dia akan remove the section of the small intestine that contain cancer and perform an anastomosis. Anastomosis tu adalah joining the cut ends of the intestine together. So doktor ni dia akan usually remove lymph nodes near the small intestine and examine them under a microscope to see whether they contain cancer. Next adalah bypass. Bypass adalah surgery to allow food in the small intestine to go around a tumor that is blocking the intestine but cannot be removed. So this is the example of the bypass. Next adalah medical management. Next adalah radiation therapy. So radiation therapy ni adalah cancer treatment that use high energy X-ray or other type of radiation to kill cancer cell or keep them from growing. So ada 2 jenis radiation therapy. First adalah external radiation therapy and internal radiation therapy.
So untuk external ni dia menggunakan machine outside the body to send radiation towards the cancer. So internal ni dia akan use radioactive substance sealed in needles, seeds, wire or catheter that are placed directly into or near the cancer. So the way the radiation therapy ni diberikan bergantung pada type of the cancer being treated. So external radiation therapy ni is used to treat small intestine cancer. Next adalah chemotherapy. Chemotherapy ni adalah drugs to destroy cancer cell. So dia adalah usually by ending the cancer cell ability to grow and divide. So chemo tu taken by mouth ataupun inject into a vein. So drugs tu dia akan enter the bloodstream and carry cancer cell throughout the body. So the way the chemotherapy is given bergantung kepada type and stage of cancer being treated. So ni adalah contoh-contoh medication untuk chemoterapi. Next, lastly adalah immunotherapy. Immunotherapy ni sama je macam colorectal. Dia adalah biologic therapy. Is designed to boost the body natural defense to fight the cancer. So sama je dia either by the body ataupun laboratory to improve target atau restore immune system function. So ni adalah example untuk immunotherapy include cancer vaccine, monoclonal antibodies dengan interference.